Sekarang kita mencari lima faedah daripada ayat yang mulia yang Allah Taala turunkan kepada hamba-Nya yang dapat kita ambil uh, pada pagi ini insya-Allah. Yang pertama. Walamma sakata Musa al-ghadab. Apabila Musa dah hilang marah, tenang balik hidup dia. Di sini ulama tadabbur mengatakan bahawa manusia ni sifat dia dan gitu, cepat marah. Lebih-lebih lagi orang yang bersifat panah bara dia panggil. Panah bara kalau orang panah bara ni mudah naik darah. Kita kena jaga jangan pergi tempat-tempat yang boleh menimbulkan kemarahan, jangan. Nah, sebab itulah kalau orang lagu ni kalau di kerja dia jadi guru ke apa, cikgu besar Jangan dilantik dia ni guru disiplin Nyanyi ke budak Sekali dia naik darahnya tapa budak tu tak Eh Cabut pi ya dia Jadi orang lagi ni tak sesuai untuk Sebab walaupun dia Baik tapi dia infial Cepat marah Dalam isu ni Kita tak menyalahkan Nabi Musa AS Sebab Nabi Musa Marah Fizatillah untuk menjaga kesucian Allah Azza Wajalla marah untuk jaga agama marah untuk jaga keselamatan dunia akhirat sebab tu dia marah uh, kerana agama semalam kita dah bincang tentang kategori marah orang yang tak marah bukan pada tempat dia tempat tak perlu marah dia pergi marah berapi-api tu orang bodoh nama dia tempat yang perlu marah kena tegas eh dia lembut ya kata orang itu orang penakut nama. contoh kita ada buat dalam sini lepas kita tak ulang balik sini panjang pula maknanya marah ni bukan pasal itulah dalam kitab tasawuf contohnya dalam kitab penawar bagi hati yang ana syarah tu Syekh Abdul Qadir Rahman dia kata sifat marah ni tak boleh buang daripada manusia tak boleh kita buang sifat marah kalau buang sifat marah jadi jadi kamu tak tahu Tengok orang buat maksiat. Kenapa tu? Ah, biar dia. Mana tak ada perasaan marah terhadap kemungkaran yang berlaku depan mata dia. Maknanya marah ni jangan jangan melampau dan jangan tak marah tak marah. Kena marah pada tempat dia. Jadi alhamdulillah contohnya dalam peperangan. Macam mana kita tak marah musuh? Kalau lembut yang musuh lalu biar pacuk kepala dia. Nah, ni kita kena kena ada masa ada tempat jadi dalam dalam isu ni yang baik itu ialah apabila orang ni marah marah untuk apa marah untuk mempertahankan agama maka kita kena ada ghadaban lah ghadaban lillah kita marah kerana mempertahankan agama jangan marah ikut nafsu lah ikut nafsu tak jadi apa dah hmm. baik itu yang pertama yang kedua faedah yang kedua dengan Allah Taala sebut. Nabi Musa kata wa fi nus ah uh, dalam kita. Wa fi nus khatiyah huda wa rahmatun lil ladinahum li rabbihim yarhabun. Kitab Taurat ni bermanfaat untuk siapa? Orang yang takut pada Allah Azza Wajalla. Jalla. Falaisa kullu ahadin yaqbal. Bukan semua orang yang boleh terima hidayah. Bukan orang semula yang boleh tunduk kepada kereta kita. Kita ni baca Quran Sekali dia berlagu merah muka-muka Tapi bila kita ajak dia Nak laksanakan undang-undang Quran Eh celek mata pula Tadi membaca Quran Bila ajak laksana Tak mau terima Itulah dia panggil Manusia yang tidak menafaat daripada Isi kandungan Quran Tapi manusia dapat menafaat daripada kemasyhuran kerana baca Quran. Ini kita takut ni. Eh? takut je. Dapat masyhur kerana dengan Quran tapi tidak dapat manfaat daripada Quran. Kalau tengok ke apa ni? Qari'ah qari'ah aduk lagu tu. Hai tak mudah je buka ni kena tu. Ha, kena luto je buka. Maknanya dari sudut dan penjaga aurat ada kelonggaran Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Quran Tentang aurat Tentang percampuran dan sebagainya Kita mengatakan itu Menafa'at Quran itu Akan dapat kepada orang yang Betul-betul takut kepada Allah Subhanahu SWT Maka Dalam mana-mana ayat pun Kebanyakannya Allah Ta'ala sebut Siapa pergolongan yang dapat menafa'at Daripada kitab dia Contohnya ayat Taurat ni Lilladhinahum lirabihim yarhabu bagi orang yang takut Allah Taala. Satu. Dalam surah Yasin ayat 11 tu. Innama tunziru man sambung. Wa Orang yang Berapa manfaat dari perkara ini orang yang ikut zikra, ikut peringatan dan takut kepada Allah Taala. Jadi orang lain tak jadi. Ha. Nah. Dalam surah An-Nazi'at ah, ayat 45, innama anta munziru man yakhsha. Mu boleh bagi peringatan kepada orang yang takut Jadi itu dia panggil ini hikmat kenapa Allah Taala nyatakan yang dapat manfaat daripada Taurat tu lil ladzina li rabbihim yarhabun. Wallahu a'lam. Kita berpindah kepada uh, yang ketiga pula <coughs> tadi anda sebut tadi ketika Nabi Musa AS ambil alwah wa akhazal alwah ambil lauh dia tu ingat baik zahir ayat ini menunjukkan bahawa lauh kitab Taurat lembaran dia tak usah tidak ada sebarang kehilangan fakta maklumat tak ada hilang jadi tak usah duduk cahaya orang kata hilang tu hilang ni kita tak ada Baiklah. Kita pergi kepada yang ketiga. Waqtar Musa qam 70 rajulan li miqatina. Nabi Musa pilih 70 orang yang terbaik di kalangan pengikut dia. Ha nah, jadi di sini isyarat bahawa orang okay, yang pertama sekali manusia ni banyak kategori. Kategori yang pertama, orang okay, Islam dengan bukan Islam. Mestilah Islam baik dari sudut akidah Dari kalangan orang Islam Ada yang baik dan yang terbaik Kerana itu Di kalangan sahabat Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ulama ahli sunnah telah membahagikan Siapa kau yang terbaik di kalangan umat ini Sudah pasti Saya nak ubahkan rasa Umar Osman, Ali Jadi itu dia panggil perbahasan ni buat Kemudian dia pergilah kepada ahli badalah Ahli Hudaibiyah dari sudut alil baik keluarga Nabi kita kata dalam yang baik yang terbaik yang baik dan yang terbaik maka kita perlu ada kita perlu ada orang-orang yang terbaik di kalangan sahabat-sahabat kita sebab itulah kita dalam pelajar-pelajar pendakwah-pendakwah dia kena ada dia panggil hawari orang yang rapat dengan kita yang boleh bantu kita yang boleh tolong kita yang boleh orang panggil support kita punya dakwah dan perjuangan sebab mengikut dalam kaedah tak ada dakwah boleh bergerak seorang solo tak jadi mesti ada pembantu e, kerana itu perbezaan yang berlaku di antara Nabi kita berhijrah dengan Nabi salah berisrah israh merah di seorang dia malaikat orang mari buruk Nabi naik tapi dalam perjuangan nak hijrah la kena ada Abu Bakar, ada Amir bin Fuhairah, ada guide Abdullah bin Uraiqit. Jadi ini semua suatu perkara perjuangan perlu pada pendokong, perlu pada pembantu. Jadi Nabi Musa alaihi salam Allah suruh pilih di sini berni 70 rajulan 70 orang sebab pokok dia ni gede Nabi ambil dia beza dengan hawari Nabi Isa man ansari ila Allah qala al hawariyun nahnu ansar jadi hawari tak ramah maka kesimpulan kita nya kita tidak ada kalanya perlu ramai ada kalanya tak perlu ramai tetapi setiap pendakwa mesti ada pendokong mesti ada penyokong jalan sore jawab dia tak boleh eh kita ni kadang-kadang ada perjuangan ni ramai orang cakap tak apa ustaz Ustaz tu depan kami duduk belakang. Silakan. Kita pun semangat pergi begini. Kau kau pergi. belawa belawai tengok palilah ke belakang. Kita seorang yang ada. kalau so, duduk belakang tu lagi siapa mengakui awi tu. Tak boleh lagi. Sebab tu kita jangan buat nyanyi ke orang. Kadang-kadang kita duduk alok. Oh Ustaz jawab-jawab. Isu ni jawab. Kita foto video lah macam-macam dah. Kawan itu pun jawab. Tiba-tiba dapat LOD. Kawan itu seorang ya pergi mahkamah. Tak ada tak pun. Ha, jadi kita kata pendakwah perlu kepada sahabat-sahabat Hawari ataupun uh, Al-Mukhtar Sofatul Mukhtarah dari kalangan orang-orang yang satu satu apa ni kepahaman yang perlu kita ada baik Nabi Musa ada 70 orang Nabi Isa ada Hawari dan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ada orang-orang yang tak pernah tinggal Nabi Abu Bakar Umar gilah mana pun ada baca tengoklah hadis Nabi kuntu ana wa Abu Bakar wa Umar mesti ada cerita alhamdulillah itu dari sudut fiqh sirah maka <tuh> yang keempat Nabi Musa dalam munajat dia kepada Allah SWT Musa kata apa atuh likuna bima fa'ala subha bila bergoncang bumi Nabi Musa mula bertawassul kepada Allah Subhanahu taala dia kata ya Rabbi kita ni orang baik-baik dah ni. Tak kira lah nak ambil tindakan dengan sebab orang bodoh di kalangan kami di sembah lembu tu. Ha, tak salah so dia kata. Maka ini pentingnya orang-orang yang tahu yang ada ilmu mesti bertindak. Jangan biarkan sufaha buat kerja tak tukar. Ini masalah kita lah ni. puak buat sufaha pandang licik dia boleh berlindung di sebalik akta-akta dia boleh berlindung di sebalik pembesar-pembesar yang menyebabkan mereka dapat tempat orang-orang yang baik-baik <coughs> orang yang soleh-soleh orang yang berpaksikan kepada dalil dan apa ni ini <coughs> akan terpinggir di dalam arus perdana sebab apa? sebab kita tidak pandai seperti mereka pandai maka pentingnya <coughs> pendakwa-pendakwa jangan biarkan sufahak bertindak sebab yang binasa semua sekali jangan tengok tak apa dia pokok kita lah lah Batu Nabi Musa kata al-adhani atuh liku Nabi Musa lau syar Nabi Musa kala lau syik ta'alak ta'um min qawlu wa'iyyad atah atuh liku Nabi Musa fa'ala subha kita nak binasa kau engkau nak binasa kami dengan sebab perbuatan orang bodoh Minta maaf ya Rabbi Yang penting Nabi Musa bawa Sahabat-sahabat dia Untuk memohon maaf kepada Allah Azza wa Jalla Kerana itulah Nabi Musa Selepas daripada buat rayuan Dia berdoa Musa kata apa? Ha, tengok ni Anta wali juna Ya Allah engkau lah wali penjaga kami Tak ada dah Kami tidak berpegang dengan siapa-siapa Hanya bergantung dengan Allah Azza wa Jalla itu itu kita kita mesti tak ada sudah akidah pada gantungan kita kepada Allah Azza wa Jalla satu yang kedua faghfir lana maafkanlah kami ampunkanlah kami warhamna dan beri rahmat pada kami jadi tadi kita dah dibincang di awal tadi Ibnu Kassi kata apa rahimahullah apabila digabung di antara ghufran rahmah menunjukkan dua perkara yang berbeza ampunkan kesalahan yang lepas warhamna kasihan kami untuk masa akan datang supaya kami tidak terjebak lagi dengan kemungkaran tak jebak lagi dengan anak lembu tak jebak lagi dengan hidup gosok kubur tak terjebak lagi dengan apa saja yang kita ada nak kata apa Allahu Akbar sekarang ni satu fenomena yang agak mencemaskan apabila kubur-kubur telah di di apa ni diperbesarkan binaan dan orang pakai gosok ni sari dua ni Hmm, tengok dalam sebut ni dia duduk cari kubur ada pusu tak atau kubur busu awak kena busu busu lah kita orang kelantan pun lak makib sah pusu wali tu eh siapa dia lah mari duduk duduk jajah benda lagu ni ni jadi kalau tidak ditangani dengan cara baik maka akan berlaku lah benda yang tak baik maka di sini penting sangat kita kena uh, belajar Do fiqh doa ni anta waliyuna yang pertama kita serah ke pergantungan kita kepada Allah fa'fir lana ampun dosa kami yang kesalahan yang lepas warhamna rahmatilah kami fil mustaqbal untuk masa akan datang supaya tidak berulang lagi perkara buruk perkara yang tidak baik Allah wa anta khairul ghafirin engkaulah sebaik-baik pengampun dosa ya rabbal alamin itulah Uh, kata orang li anna ziyadah fil maghfirah min athari rahmah mana bertambahnya keampunan Allah Ta'ala hasil daripada rahmat Allah Ta'ala dengan rahmat sifat rahmat yang kesihan belah kepada hamba dia maka bertambah lagi keampunan Allah Azza wa Jalla kerana itu ana selalu ulas doa kita di akhir Ramadan ketika Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah kalau kami jumpa oleh Qadar kita nak kata apa apa yang kita nak kata? Nabi SAW jawab Allahumma innaka afuun Tuhibbul afu afu Engkau afu, afu pemaaf Suka memaafkan Maka maafkanlah Jadi kenapa Nabi pilih Al-afu Tak kata innaka ghafur Al-afu Sebab kita maaf ni banyak kategori Kalau orang yang minta maaf Ah, saya salah. Oh, tak apalah. Itu dia panggil maaf yang pertama Tapi Maaf tak maaf oh, Bayarlah kereta aku keping tu Itu, itu dia panggil Tidak afu lagi tu Maaf-maaf dah tak balas dah Tapi kalau al-afu ni Dilik semua sekali Jadi itulah dia panggil Rahmat yang Allah SWT Doa-doa Nabi yang maksur Tak sudah tinggal lah Dalam buku yang saya usahakan terjemahan ni Nama dia Perisai Muslim menarik kita ni walaupun dia kecil dari sudut saya bilang itunya uh, tapi boleh katakan khulasah kepada bacaan yang dikumpul oleh di Imam Nawawi dalam kitab Al Azkar ada dalam kitab kita ni perisai muslim di banyak ada ya dia cetak ke lain-lain ambil alhamdulillah dan kitab perisai muslim ini kita telah bagi kepada para jemaah secara percuma melalui versi PDF nah, siapa dia tak jumpa lagi kita ni boleh minta dengan admin kita minta kata kita nak buku risalah muslim insyaAllah tuan-tuan kita akan beri uh, secara percuma tapi uh, uh, versi apa yang panggil ni versi pdf uh, ambil nombor telefon ni 018 9000 3 kali 0 235 ha, uh, tulis itu. admin YPSD minta nak apa itu nak pos nak buku perisa muslim tak ngini tak litihlah minta Allah yang boleh buat insyaallah baiklah tamatlah kita insyaallah kita akan sambung lagi